بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي انزل عليك الكتاب منه ايات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات واما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنه وابتغاء تاويله وما يعلم تاويله الا الله والراسخون في العلم يقولون امنا به كل من عند ربنا وما يذكر الا اولو الالباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاجر قد كان لكم آية في فئتين التقتا. فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء Wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. In fi dhalika la'ibratan li'ulil absaar. Sadaqallahu al-'azim. Maksudnya Dialah yang menurunkan kepada mu wahai Muhammad kitab suci Al-Quran. Sebahagian besar dari Al-Quran itu ialah ayat-ayat muhkamat yang tetap tegas dan nyata maknanya serta jelas maksudnya. Ayat-ayat muhkamat itu ialah ibu atau pokok isi Al-Quran. Dan yang lain lagi ialah ayat-ayat mutasyabihat. Yang sama-sama tidak terang maksudnya. Oleh sebab itu, timbullah faham yang berlainan menurut kandungan hati masing-masing. Adapun orang-orang yang ada dalam hatinya kecenderungan ke arah kesesatan, Maka mereka selalu menurut apa yang sama-sama dari Al-Quran. Untuk mencari fitnah dan mencari-cari takwilnya. Memutarkan maksudnya menurut yang disukainya. Padahal tidak ada yang mengetahui takwilnya. Tafsir maksud yang sebenar melainkan Allah. Dan orang-orang yang tetap teguh serta mendalam pengetahuannya dalam ilmu-ilmu agama berkata. Kami beriman kepadanya. Semuanya itu datang dari sisi Tuhan kami, dan tiadalah yang mengambil pelajaran dan peringatan merayakan orang-orang yang berfikiran. Mereka berdoa dengan berkata, Wahai Tuhan kami, janganlah engkau memesongkan hati kami sesudah engkau beri petunjuk kepada kami, dan kurniakan pada kami limpah rahmat dari sisiMu. Sesungguhnya engkau jualah Tuhan yang melimpah-limpah pemberiannya. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau lah yang akan menghimpungkan sekalian manusia untuk menerima balasan pada suatu hari, yakni hari kiamat, yang tidak ada syak padanya. Sesungguhnya Allah tidak memungkiri janjinya. Sebenarnya, harta benda orang-orang kafir dan juga anak pinak mereka tidak sekali-kali akan menyelamatkan mereka dari azab seksa Allah sedikit pun jua. Sedikit jua pun. Dan mereka itulah bahan bakaran api neraka. Keadaan orang-orang kafir itu sama seperti keadaan kaum Fir'aun. Dan orang-orang yang terdahulu dari mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat keterangan kami. Lalu Allah menyeksa mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Dan ingatlah Allah maha berat azab seksanya. Katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang kafir itu kamu akan dikalahkan di dunia ini dan akan dihimpungkan pada hari kiamat ke dalam neraka jahanam itulah seburuk-buruk tempat yang disediakan sesungguhnya telah ada satu tanda bukti bagi kamu pada peristiwa dua pasukan yang telah bertemu di medan perang satu pasukan orang-orang Islam berperang pada jalan Allah kerana mempertahankan agama Allah dan yang satu lagi dari golongan kafir musyrik mereka yang kafir itu melihat orang-orang Islam dengan pandangan mata biasa. Dua kali ramainya berbanding dengan mereka sendiri. Dan Allah sentiasa menguatkan siapa yang dikehendakinya dengan memberikan pertolongannya. Sesungguhnya pada peristiwa itu terdapat satu pengajaran yang memberi insaf bagi orang yang berfikiran yang cerdik mata hatinya. Muslimin dan muslimat senang penonton yang dirahmati Allah sekalian. Masih lagi kita berada dalam surah Ali Imran. Surah yang ketiga pada juzuk yang ketiga pada ayat yang ketujuh hingga ayat ke-13. Kalau pada ayat yang pertama dan keenam menjelaskan dasar tauhid memperkenalkan dan menjelaskan sifat Allah yang sebenar. Maka pada ayat-ayat yang berikutnya masih lagi menjelaskan perkara yang bersangkutan dengan wahyu Allah Subhanahu Wa Taala. Bilamana Allah berfirman, "Huwallazi anzala 'alaikal kitab." Dan dialah Allah yang menurunkan ke atasmu wahai Muhammad, yang mewahyukan ke atasmu wahai Muhammad dengan kitab suci ini, yakni Al-Quranul Al Karim minhu ayatum muhkamat. Kebanyakan ayat-ayat Al-Quran itu begitu jelas. Artinya tidak memerlukan pemikiran yang panjang. Dibaca dan difahami. Bila disebut, Allahu ahad, Allah itu satu, Allahu samad, Allah tempat bergantung harap. Lam yalid wa lam yulad, Allah tidak diperanakkan. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan walam yakul lahu kufuwan ahad dan tidak ada yang sama dengan Allah Taala. Jelas ayat tu. Apakah kita perlu pada penghuraian? Tidak perlu. Artinya dengan kefahaman yang bersih kita faham maknanya Allah itu esa, tempat bergantung, Allah itu tidak mempunyai anak dan tidak diperanakkan. Dan bila kita baca ayat-ayat yang lain sebagai contoh, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilussalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr demi masa sesungguhnya manusia itu dalam kerugian melainkan orang yang beriman dan beramal soleh yang berpesan-pesan dengan kebenaran yang berpesan-pesan dengan kesabaran apakah ada suatu benda yang mengelirukan dalam ayat yang kita bacakan ini begitu jelas Allah menyatakan hunna umul kitab yang kebanyakan wahyu ayat-ayat yang diturunkan itu ialah muhkamat wa ukharu mutasyabihat dan sebahagiannya bersifat mutasyabihat. Baik kita dalam ayat-ayat al-Quran ada yang disebut muhkamat. Muhkamat artinya jelas sungguh-sungguh. Bila Allah Taala menyebut dalam al-Quran sebagai contoh. Qul ta'ala atlu ma harrama rabbukum 'alaykum alla tusyriku bihi syai'a. Ah. Katakanlah wahai Muhammad kepada mereka, mari aku bacakan kepada kamu wahyu Allah apa yang Allah haramkan ke atas kamu supaya kamu tidak mempersekutukan Allah. Maka ia jelas. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Dan Allah telah menetapkan supaya kamu tidak menyembah melainkan Allah. Apakah ayat ini tak jelas? Jelas. Jangan sembah berhala, jangan sembah manusia, jangan sembah bintang, jangan sembah batu, jangan sembah pokok, sembah Allah. Bila Allah Taala menyatakan dalam ayat-ayat yang lain yang begitu jelas dengan firman-Nya inna masala Isa indallahi kama sali ada. Sesungguhnya perbandingan perumpamaan Nabi Isa itu di sisi Allah sama sebagaimana Adam. Maka jelas kalau sekiranya Adam tak ada mak tak ada ayah menunjukkan bukti kekuasaan Allah menciptakan manusia. Maka bila Isa tidak ada ayah bukan satu benda yang pelik. Merujuk kepada kekuasaan Allah Taala. Dan ada ayat namanya mutasyabihat. Tetapi bila sebut mutasyabih atau mutasyabihat... ...suatu yang tidak mampu difahami... ...melainkan dengan yang pertama... ...dengan merujuk memahami ayat-ayat sebelumnya atau selepasnya. Kerana ayat itu berkait antara satu sama lain. Atau ianya difahami dengan penjelasan Nabi SAW. Atau ia difahami oleh penjelasan orang-orang yang mempunyai ilmu pengetahuan. Yang mendalam pengetahuannya orang-orang inilah yang mampu menjelaskan apa yang disebut sebagai mutasyabihat. Sebagai contoh, kita mengambil perkataan mutasyabihat dalam Al-Quran. Bila ada seorang lelaki datang bertemu dengan Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu ma berkata, "Inni ajidu fil Quran asya' takhtalifu alai." Aku dapati dalam Al-Quran ayat-ayat yang bertentangan. Baik, ayat bertentangan ini namanya mutasyabihat. Lalu kata Abdullah bin Abbas, "Apa dia?" Lalu jawab lelaki ini ayat fala ansa baainahum yawma'ihi wala yatasaaalun pada hari itu tiada lagi hubungan nasab antara kamu dan tidak kamu bertanya antara satu sama lain kemudian ayat yang berbunyi wa akbal ba'dhum ala ba'din yatasaaalun tiba-tiba mereka saling bertanya antara satu sama lain satu ayat kata mereka tak bertanya iaitu pada hari di mana putus segala nasab segala hubungan dan mereka masing-masing mendiamkan diri tak nak tak berani bertanya. Tapi satu ayat yang lain menyatakan wa aqbalaba'duhum mereka bertemu sesama mereka pada hari tersebut yatasailun saling tanya bertanya. Lalu kata Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu, adapun ayat yang pertama. Pada hari di mana tiada lagi nilai hubungan keturunan iaitu ketika mana tiupang sangkakala yang pertama bila berlaku tiupan sangkakala yang pertama semua mati. Maka ketika itu tak ada hubung nasab keturunan lagi kerana semuanya namanya mayat. Walaya tasadu dan mereka tak mampu bercakap apa-apa mati. Dan ada pun yang dimaksudkan wa akbala ba'dhum ala ba'd yatasalun lalu mereka saling bertanya antara satu sama lain iaitu bila berlaku tiupan yang kedua. Bila berlaku tiupan yang kedua maka mereka semua hidup balik Lalu bila mereka hidup balik, mereka dalam kebingungan. Lalu mereka bertanya antara sama satu sama lain, apa jadi, apa jadi dan sebagainya. Artinya lihat, ayat ini namanya mutasyabihat. Yang tidak jelas. Melainkan diketahui oleh orang-orang yang pakar dalam bidang. Lalu Allah menyebut, فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْرِ Orang-orang yang dalam hatinya ada sifat jahat. Ada sifat kesesatan fayattabi'una ma tashabaha minhu bitigha' alfitnah. Mereka menggunakan ayat-ayat mutasyabihat ini bagi meragukan al-Quran. Bagi menceritakan kepada orang dia ya, Quran ini bertentangan dia ya, Quran kata begini kata begini dan sebagainya. Wala ayat-ayat tadi tidaklah meragukan melainkan mereka tak faham melainkan dia dalam kandungan ayat-ayatnya disebut sebagai mutasyabihat. Mutasyabihat ayat-ayat yang tergantung kefahamannya melainkan perlu difahami ayat yang berikutnya, ayat yang sebelumnya atau sebagainya. Huraiannya. Kemudian Allah Ta'ala menyebut, Ibtira al-fitnah kerana mereka ingin menghuruharakan, mengundang, membawa fitnah. Wabtira al-ta'wilih dan mereka ingin menafsirkan mengikut selera mereka. Akhirnya kita lihat bila ayat-ayat yang memuji Bani Israel. Lalu mereka pun baca ayat ini untuk tunjuk bahawa Yahudi ini bangsa yang mulia. Tapi mereka tak baca ayat-ayat yang Allah melaknat orang-orang Yahudi. Ayat-ayat yang Allah memuliakan Yahudi pada sebelum kebangkitan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana mereka ini menerima para nabi mereka sebagai pemimpin-pemimpin mereka. Jadi mereka guna ayat-ayat yang kononnya memuji Yahudi. Mereka membuat ayat-ayat yang mengeji Yahudi. Mereka membaca ayat-ayat tentang Nabi Isa. Ada satu seorang ibu dia datang jumpa saya. Dia kata, "Ustaz, anak saya cuba dikristiakan oleh gurunya." Maka dia pun cerita pada saya bahawa anaknya memang mengambil tuition English tetapi seorang guru Kristian lalu cuba mengkristiankannya dan memberikan kepadanya buku-buku Kristian. Lalu si ibu tadi pun bawa buku-buku tadi bagi pada saya. Maka saya membaca sebahagian buku-buku Kristian ini. Di antara yang dibaca tentang ayat-ayat bahawa Nabi Isa ini, kemuliaan Nabi Isa dan juga sebagainya. Tetapi mereka tak bacakan ayat-ayat tentang celaan Allah terhadap orang yang mempertuhankan Nabi Isa, yang menjadikan Isa anak Tuhan dan sebagainya. Ambil separuh. Arti tidak jelas. Mereka cuba ambil yang mutasyabihat tadi. Yang bersifat mutasyabihat. Dan belum lagi kita cerita mutasyafiat yang lain yang berkait dengan seperti penafsiran tangan Allah, penafsiran mata Allah, penafsiran wajah Allah yang kita akan masuk dalam bab-babnya nanti. Mereka cuba untuk mengelirukan. Lalu menganggap Tuhan itu mujassimah, iaitu seperti makhluk. Ada tangan, ada mata, macam kita. Lalu mereka meletakkan sifat ini pada Nabi Isa AS. Dan ini orang-orang yang menimbulkan keraguan dalam, cuba menimbulkan keraguan dalam ayat-ayat Al-Quran wa ma dan Allah berfirman wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah sedangkan pengertian sebenar hanya Allah Taala yang mengetahuinya وَالرَّاسِخُونَ rasikhuna fil ilm dan orang-orang yang mendalam ilmunya. yaquluna amanna bihi kullun min 'indi rabbina mereka berkata kami beriman dengan semua ayat ini ayat muhkamat ayat mutasyabihat mereka tidak orang beriman yang sebenar tahu ini semua ayat punya penjelasan yang tertentu mereka tak memahaminya sebagaimana kefahaman yang cuba diambil oleh orang-orang yang cuba mencari kelemahan Al-Quran. Kekurangan Al-Quran. Atau cuba untuk menegakkan benang basah aliran pemikiran mereka. Pemikiran untuk mengatakan bahawa makhluk itu boleh jadi Tuhan dan sebagainya. Daripada ayat-ayat yang bersifat mutasyabihat. Maka orang beriman berkata pula. Semua ayat ini datang daripada Allah. Kullum min indi rabbina. Ya kami tak akan mentakwirkannya, Melainkan apa yang Allah Taala beritahu kepada kami. Kami tidak akan menafsirkannya, Melainkan apa yang dijelaskan kepada kami. Tidak lebih pada itu. yadhakkaru illa ulul albab dan tidak mengambil pengajaran ini mereka orang yang punya akal. Tonton sekalian. Al-Quran wahyu Allah. Maka bagi memahami wahyu Allah memerlukan ilmu-ilmu yang tertentu orang yang nak jadi pilot dia mesti faham ilmu kepilotan dia untuk dia benar-benar master dalam bidang pilot engineering dia kena faham ilmu engineering untuk dia tahu menafsirkan setiap uh, kita katakan solusi-solusi yang berkaitan dengan engineering dan demikian juga orang kerja arkitek orang kerja pagut peguam orang bisnes setiap bidang dia ada disiplin-disiplinnya yang kita tak mungkin dapat menceroboh begitu sahaja sama juga al-Quran. Seorang ingin mengenali al-Quran, mempelajari al-Quran, perlu mengetahui usul tafsirnya. Bukan senang-senang bukan ambil terjemahan Al Quran, lalu tengok makna sebelah, lalu cuba huraikan ikut kepala otak sendiri. Nabi menyatakan man fasal al-Quran bira yihi falyatabawa mak'adahu minan naq. Siapa yang cuba menafsirkan al-Quran dengan otaknya maka bersedia dia masuk neraka. Al-Quran tak boleh kita kata ikut suka kita hanya berdasarkan literal, berdasarkan pada mufradat, berdasarkan pada komus. Lalu kita cuba faham Al-Quran. Tak boleh. Ada disiplinnya. Kemudian Allah menyebut. Rabbana la tuziq qulubana wahai Tuhan kami. Baik, ini sifat orang baik ini. Kalau ada perkara-perkara yang bersifat mutasyabihat, yang pertama mereka menyerahkannya pada Allah. Yang kedua mereka beriman sepenuhnya ia datang dari Allah. Yang ketiga mereka tidak menafsirkannya melainkan dengan pengetahuan yang Allah berikan pada mereka. Tanpa ingin mencari fitnah atau sebagainya. Yang keempat mereka sentiasa berdoa supaya Allah kukuhkan iman mereka. Kerana Allah Taala boleh sahaja menjadikan apa sahaja tindakan kita punca pada kesesatan kita. Bila kita tidak beradab dengan sesuatu. Contoh gini. Kita ambil contoh mudah kita bila rapat dengan orang, baik dengan orang, tiba-tiba kita dijauhkan dari dia. Ada tak orang-orang yang contoh rapat asalnya baik, tiba-tiba dia tak nak kawan dengan kita. Dia cuba menjauhkan dirinya daripada kita. Kita pun cek apa masalah rupanya ada adab kita yang salah. Kita tak beradab dengan dia. Tok-tok guru kita, kita belajar, kita mengaji. Tiba-tiba tok -tiba, guru kita ni tak berapa suka pula dengan kita. Menjauhkan diri daripada kita. Barangkali ada adab-adab yang tertentu yang kita telah contengkan atau yang kita telah ceroboh. Sama juga bila kita sebut adab dengan Allah. Bila mana kita tidak bertanggungjawab dalam menafsirkan Al-Quran. Bila kita tidak memahami Al-Quran dengan penuh adab. Memasuki ilmu penafsiran dengan adab. Dengan ilmu yang sebenar. Maka mungkin Allah sesatkan manusia ini. Sebab itu orang beriman sentiasa berdoa, Rabbana wahai Tuhan kami, la tuzigh qulubana, jangan engkau palingkan hati kami. Ba'da id hadaitana, sesudah engkau memberi hidayah kepada kami, wa hab lana kurniakan kepada kami min ladunka di sisi ya Allah rahmat kasih sayang. Tuan-tuan, tanpa kasih sayang Allah kita tak mungkin beriman. Tanpa kasih sayang Allah kita tak mungkin berada dalam hidayah tanpa kasih sayang Allah kita tidak mungkin mampu melakukan ibadat. Semuanya bermula daripada kasih sayang Allah kepada hamba-Nya. Innaka antal Wahhab. Sesungguhnya engkau wahai Tuhan, Tuhan yang Maha Pemurah. Perkataan Wahhab, ini yani Allah yang Maha Pemberi daripada Wahaba, Yahabu, Wahhabun, pemberi. Yaani Allah yang memberi yang tak putus-putus. Allah yang memberi bertali arus yang tidak pernah berhenti nikmat Allah Taala. Kemudian doa orang beriman lagi, Rabbana wahai Tuhan kami, innaka jami'un nas, engkau lah yang menghimpunkan seluruh manusia. Liyaumin la raiba fi, pada hari kiamat kelak. Yang tiada keraguan padanya, inna Allah la yukhriful miiat. sesungguhnya Allah tidak menyalahi janji. Baik, kita lihat dalam ayat ini. Sesudah Allah Ta'ala menjelaskan tentang Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Kemudian kitab Taurat yang diturunkan pada Musa kemudian kita Injil yang diturunkan pada Nabi Isa kemudian Allah menjelaskan sifat Allah yang Maha mengetahui yang menciptakan yang membentuk rahim dalam janin dalam perut ibunya maka kemudian Allah taala menyebut di antara nikmat Allah selain daripada menghidupkan mematikan mentakbir menjaga alam ini selain daripada menurunkan kitab-kitab yakni Allah taala menurunkan dalam isi kandungan kitab itu ada yang bersifat muhkamat ada yang bersifat mutasyabihat. Dan muhkamat dan mutasyabihat ini sebagai ujian keimanan. Orang-orang yang beriman. Ayat-ayat. Bahawa muhkamat, secara umum semua Al-Quran ini dasarnya ayat-ayat muhkamat. Jelas. Tuan-tuan baca jelas maknanya. Sebahagian ayat itu bersifat mutasyabihat. Supaya apa tuan-tuan? Supaya, supaya ayat ini perlu kita tadaburi dengan lebih dalam. Perlu kita rujuk kepada orang yang lebih mengetahui. Dan di sini membezakan ada orang yang lebih pandai daripada orang lain. Dan ini disebut oleh Allah dalam ayat yang lain. Yuktil hikmata man yasha' wa man yuktal hikmata faqad utia khairan kathira. Allah memberi hikmah pada siapa yang dikehendaki. Siapa yang mendapat hikmah itu, dia mendapat kebaikan yang banyak. Kata ulama, hikmah ialah memahami tafsir Quran. Dan itu doa baginda sallallahu alaihi wasallam kepada Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fid-din wa'allimhu ta'wil. Ya Allah berilah kefahaman agama kepadanya dan ajar dia ta'wil, yakni penafsiran Al-Quran. Jadi, dalam penafsiran Al-Quran, jangan buat lebih kurang. Jangan cuba memahaminya tanpa beradab, tanpa berilmu, tanpa berakhlak. Dan saya punca penyebab Allah Ta'ala tarik hidayah. Kerana itu orang beriman, sentiasa berdoa supaya hidayah ini jangan ditarik. Bahkan dipelihara oleh Allah SWT selalu. Dan kita sentiasa memikirkan tentang akan adanya hari kiamat kelak. Kemudian sesudah Allah menyebut tentang dasar-dasar ayat Al-Quran. Supaya kita jelas pada kita. Dalam Quran, ada ayat muhkamat, ada ayat mutasyabihat. Dasar ayat Al-Quran, semua kebanyakannya muhkamat. Sebahagiannya mutasyabihat. Untuk kita rujuk kepada orang yang lebih pandai, lebih alim dalam penafsirannya. Untuk menunjukkan kemuliaan mereka. Dan kita dah bagi contoh mutasyabihat dan contoh mutasyabihat ini banyak lagi yang nanti kita akan berjumpa satu persatu ayat-ayat mutasyabihat. Kemudian Allah Taala menyebut akibat orang kafir punca mereka kufur dan bagaimana mereka terpesona dengan harta benda dan anak pinak. Baik tadi Allah menyebut golongan kafir cuba mempersendakan al-Quran. Cuba memain-mainkan Al-Quran. Cuba menafsirkan Al-Quran mengikut awal nafsu. Maka Allah Ta'ala nak beritahu apa punca mereka ni kekal kufur. Apa punca? Apa punca mereka terus membela atau membiarkan diri mereka daripada kekufuran disebabkan mereka tertipu dengan harta benda dan anak pinak. Allah Ta'ala berfirman, Innal ladhina kafaru, sesungguhnya orang-orang kafir. Lanturni anhum, tidak akan memberi faedah kepada mereka. Amwaluhum, harta benda mereka. Walauladuhum, dan anak pinak mereka. Minallahi syai'ah, daripada azab Allah daripada bencana Allah daripada hukuman Allah akan sesuatu pun wa ula dan mereka itu yakni orang-orang kafir wa qudun ialah alat alat bahan bakar api neraka Ya Allah menyebut secara jelas orang kafir Watak orang kafir ni tuan-tuan, mereka memang benar-benar bergantung pada harta dan pada anak ada pun harta bagi mereka ia adalah sesuatu yang menjadi mereka kuat di dunia. Adapun anak-anak ini adalah survivor mereka. Maka Allah mendedahkan baik harta baik anak pinak tak akan membantu kamu. Di hari akhirat kelak waktu datangnya hukuman Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Uqbah bila Uqbah bin Abi Muaid dan Al-Walid bin Uqbah dan lain-lain pemimpin-pemimpin jahiliah mereka seringkali berbangga anak mereka ramai, harta mereka banyak di hadapan orang Islam. Dia macam kita dengar yang dua orang bodyguard kena belasah. Sebab berpuasa. Antara dialognya, bila token ni kata apa, siapa bayar gaji you? Tuhan you ke aku yang bayar? Lihat. Dia rasa dengan harta dia berlawan Tuhan. Tuhan kamu ke bayar gaji kamu? Ataupun aku yang bayar gaji? Kalau aku bayar gaji maka kamu jangan puasa. Lihat ceteknya pemikiran manusia. Melihat kononnya dia bayar gaji. Baik, kalau dia tak bayar gaji, apakah orang ni tak ada duit? Dia akan dapat orang lain pula bayar gaji. Kalau orang lain tak nak, akan ada orang lain juga bagi. Kerana Allah Ta'ala lah yang memberi rezeki yang sebenar. Sebab itu Allah menyebut sifat orang kafir, perangai orang kafir memang bergantung pada harta dan anak pinak. Lalu Allah Ta'ala menempelak mereka. Harta benda dan anak pinak tak akan membantu kamu sedikit pun bahkan kamu sendiri akan menjadi bahan api neraka. Kemudian Allah menyebut kada bi ali firaun sama sebagaimana yang berlaku kepada Firaun yang telah dimusnahkan. Wal ladzina min qablihim. dan kaum-kaum sebelum Firaun, kaum Hud, kaum Lut semua, kaum-kaum sebelum Nabi Allah Musa alaihi Itu kaum Nabi Lut. Kaum Nabi Hud, kaum Nabi Saleh. Semua mereka ini kaya raya, semua mereka ini punya anak ramai. Semua mereka ini punya kekuasaan dan kerajaan. Tapi lihat bagaimana sedikit pun tidak memberi manfaat pada mereka pada hari Allah binasakan mereka. Kadzabu bi ayatina. Mereka ada satu sifat yang sama mendustakan perintah-perintah kami, nabi-nabi kami, ayat-ayat kami, wahyu-wahyu kami. Fa bi dhunubihim, maka Allah menghukum mereka sebab dosa mereka. Dan ini noktah yang perlu kita faham dengan betul. Allah hukum kita dengan sebab dosa. Allah tak hukum kita tanpa sebab. Sebagaimana Allah telah menghukum Fir'aun, Allah menghukum Namrus, Allah menghukum semua pemimpin, semua kaum yang pernah mendesakkan Nabi dan Rasul dengan kemusnahan dan kehancuran di dunia dan di akhirat. Allah menyatakan, فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ disebabkan dosa mereka. Di sini kita orang beriman belajar. Tuan-tuan hati-hati dengan dosa. Sebagaimana dosa punca Allah musnahkan kaum terdahulu. Maka kita juga tidak terkecuali. Kalau kita melakukan dosa, maka Allah akan hukum kita. Dan bila mana kita menyadari, lalu kita mempercepatkan taubat. Bukan berdoa supaya dosa ini bukan punca Allah Ta'ala tarik hidayah. Maka kita akan selamat. Tetapi kalau kita biarkan dosa-dosa itu bertimbun, beranak, pinak berkembang maka ingat pertama ada Allah yang akan datang yang kedua punca hidayah ditarik kemudian Allah Ta'ala menyatakan Wallahu syadidun iqab Allah itu makra seksaannya tuan-tuan tak ada kompromi tak ada cerita nak ringan sikit boleh tak kurang sikit boleh tak ni dah jerit kuat ni dah nangis kuat kalau nangis ni kena slow macam kalau kita pukul anak kita bila anak kita nangis kita pun slow lah pukul sebab dah nangis Hatta orang pun yang belasah orang pun bila orang tu dah jerit tolong, tolong. Maka dia pun dah kesian. Tapi tidak ada Allah. Kamu jeritlah, kamu nangislah dengan air mata darah sekalipun. Azab ini tidak berubah. Ia sifat, ia kekal dengan kerasnya. dikekar dengan sifat ganasnya. Dengan azab sensaranya. Tanpa dikurangkan sedikit. Kul. Cool. Katakanlah wahai Muhammad lillazina kafaru kepada orang-orang kafir. Satu, satu labun, kamu semua akan kalah. Wa tuhsyaruna ila jahannam dan dihumbang ke neraka jahannam wa bi'sal seburuk-buruk tempat kembali. Baik berhubung dengan ayat ini Imam Abu Daud meriwayatkan. Bila mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pulang daripada peperangan Badar dan Rasulullah telah mendapat kemenangan besar. Lalu Baginda Sallallahu alaihi wasallam menghimpungkan orang Yahudi di pasar Bani Qainuqa. Lalu Baginda Sallallahu alaihi wasallam pun bersabda kepada Yahudi-Yahudi ini dengan berkata, "Ya ma'syara ma Yahud, aslimu qabla an yusibakum Allah bima asaba Quraisy." Wahai sekalian orang Yahudi, masuk Islamlah kamu semua sebelum kamu terkena hukuman sebagaimana hukuman yang Allah kenakan kepada orang kafir musyrik Mekah. Mereka kalah dalam perang Badar. Tiba-tiba salah seorang pemimpin yakni pemimpin-pemimpin Yahudi menyahut Rasulullah sambil berkata, "Ya Muhammad, la yughrran min nafsika an qatalta nafaran min Quraisy, kanu aghmarall la ya'rifunul qital. Innaka wallahi law qataltana la'rafta la anna nahnu nas wa annaka lam tarqa mislana." Yahudi ni kata, "Wahai Muhammad, tak payahlah nak syok sendiri. Hanya kamu menang lawan dengan Musyiki Mekah yang merupakan budak-budak yang tak pandai perang. Oh, dihina. Kemenangan Nabi SAW Kata Wai Muhammad, tak payah banggalah kau menang perang badar. Setakat lawan orang Quraishu yang budak-budak tak ada pengalaman perang, kata mereka. Sesungguhnya engkau, Wai Muhammad, kalau bergaduh dengan kami, berbalong dengan kami, berperang dengan kami, kamu akan tahu siapa kami. Ha, kamilah pendekar yang sebenar. Kamu tak akan pernah jumpa musuh yang lebih kuat daripada kami. Maka Allah turunkan ayat ini. Supaya dibacakan kepada orang kafir. Kullil ladhina kafaru. Katakanlah kepada orang kafir yang cakap sombong ni. Seolah-olah tak dikalahkan oleh orang Islam. Satu gelabun kamu akan dikalahkan. Watuh syarun. Dan kamu selepas dikalahkan, dihumbang dalam negara kejahatan. Wabi'sal mihat. Seburuk-buruk tempat kembali. Tuan-tuan sejarah menunjukkan, setiap kali tentera musuh merasakan mereka tak terkalah. Lalu akhirnya mereka akan kalah di tangan orang Islam. Kita ambil contoh. Dalam ketika mana tentera Tata dan Monggo merasakan mereka tak terkalah. Atau kita baca sejarah, Maharaja Cina yang disebut sebagai Maharaja Shi Ti tidak mampu untuk menahan asalkan Tata dan Monggo. Lalu dia pun bina tembok besar Cina bagi menghalang. Dan semua ketika ke itu dunia berkata Tata dan Monggo tak boleh dikalahkan. Tiba-tiba tata dan monggo kalah di di tangan umat Islam. Pada zaman pemerintahan Zohi Baibras. Ketika mana orang Islam mengalahkannya di satu tempat bernama Ain Jalut di Mesir. Akhirnya mereka tumpas dan mereka kalah. Dan akhirnya orang kafir kalah di tangan umat Islam. Dan demikian juga ketika mana tentera salib berbangga, mereka tak terkalah. Tiba-tiba mereka dikalahkan oleh tentera Salahuddin Al-Ajubi. Dan demikian juga bila orang-orang Yahudi merasakan mereka tak terkalah. Mereka didukung oleh Perancis, kuasa-kuasa veto dunia. Great Britain, Amerika, Rusia, Rusia, China. Lalu mereka berperang dengan Mesir. Akhirnya Allah Ta'ala tunjuk mereka kalah tahun 1973. Walau mereka mula-mula menang pada tahun 1967. Dalam perang yang disebut Perang Enam Hari atau dipanggil Perang Arab tapi akhirnya mereka terpaksa aku dan tunduk dengan kekalahan yang memalukan pada tahun 1973 sejarah menunjukkan tidak ada tentera kafir yang berbangga dengan kekufuran mereka mereka dikalahkan oleh tentera Islam ini sejarah siapa pun baca sejarah bertengok cerita-cerita dan kisah-kisah bagaimana tentera-tentera Islam mengalahkan setiap musuh yang mendakwa kuat Rom dan Parsi menyangka mereka gagah dan kuat akan dijatuhkan oleh kerajaan Islam Bahkan musyrik di Mekah menyangka mereka kuat akhirnya dijatuhkan oleh orang Islam. Yahudi di Madinah, Qainuqa, Nadhi, akhirnya semua dihalau keluar daripada Madinah. Bahkan mereka diperangi. Akhirnya mereka tidak mampu melawan kekuatan umat Islam. Inilah sejarah yang supaya ayat ini terus didendangkan, diingatkan kepada setiap orang kafir yang sombong. Kullil ladhina kafaru. Katakan kepada orang kafir, kamu akan kalah. Nanti. Kamu akan kalah. Dan bukan setakat kalah kat dunia, kamu akan dihimpungkan dalam neraka jahanam seburuk-buruk tempat kembali. Kemudian Allah menyebut tarikan lakum ayatun fi fi'atain taqata. Sesungguhnya ada pengajaran yang kamu perolehi bila melihat dua kumpulan tentera yang bertempur, tentera Islam dengan tentera kafir. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah, satu kumpulan tentera yang berperang pada jalan Allah, wa ukhra kafiratun, satu kumpulan lagi tentera kafir. Yaraunahu yang melihat mereka mislaihim ra'ya ain melihat bahawa Allah Taala jadikan tentera Islam melihat tentera musuh itu tak ramai dan tentera musuh pula bila melihat tentera Islam mereka tak rasa mereka lebih ramai pada tentera Islam melainkan dengan perbezaan yang kecil bukan perbezaan yang besar artinya Allah Taala jadikan Yaraunahu mislaihim ra'yan ain mereka tak nampak kalau sekiranya, sekiranya contoh dalam perang badan. Termusuh seribu. Tentera Islam tiga ratus. Kalau ikutnya tiga kali ganda. Lebih. Tetapi orang Islam tidak melihat melainkan mungkin satu kali ganda saja. Dan orang kafir pun merasakan mereka cuma lebih sekali ganda saja. Mereka tak rasa mereka lebih banyak pada itu. Maka ini sekatan yang Allah jadikan kepada orang kafir. Supaya mereka Daripada awal lagi dah rasa mereka taklah segagah itu. Wallahu yu'ayyidu binasrihi man yasha. Dan Allah memberi pertolongan pada siapa yang dikehendaki. Inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Sesungguhnya demikian itu menjadi peringatan pengajaran bagi orang yang berfikir. Bagi orang yang punya mata hati, bagi orang yang mempunyai jiwa. Artinya tuan-tuan sejarah menunjukkan orang-orang kafir ini akhirnya akan kalah. Kita dah sebut contoh-contoh yang banyak. Dan Allah juga akan menjadikan tentera musuh, dia tak akan rasa mereka ni terlebih ramai daripada orang Islam. Dan orang Islam juga tak akan melihat mereka terlebih ramai daripada mereka. Dengan jumlah yang ramai, tidak. Mereka melainkan pun mereka lihat lebih, cuma lebih sekali ganda, tak lebih pada banyak pada itu. Kemudian Allah menjanjikan pertolongan Allah. Bagi setiap peperangan yang dilalui oleh umat Islam. Selagi mana benar pergantungan mereka pada Allah... Benar hubungan mereka dengan Allah... Maka pertolongan itu terus datang... Membantu umat Islam mencapai kemenangan... Sebagaimana Allah sebut... Katakan kepada orang kafir... Kamu akan kalah... Dan selama-lamanya orang kafir akan kalah... Dalam pertempuran dengan umat Islam... Dan selama-lamanya mereka tak mampu menang dengan sebenar... Bila melawan umat Islam... Umat Islam tetap tersebar, Tetap berkembang... Tetap kuat... Tetap bersemangat... Dalam melentang golongan kafir... Wahai Rasulullah, warahmatullahi wabarakatuh.